Inilah dia hasil sambal tumis cili api jering . Dan ianya memang pekat sambalnya. Dan bahan-bahan dia kita gunakan cili api, cili besar, bawang. Kemudian ditumis semua tu. Lepas ditumis baru kita masukkan jering, ikan bilis. Dan dibiarkan renis sehingga pekat macam ni. Dan kemudian bila ianya dah pekat macam ni, bolehlah kita offkan dapur. Dan inilah hasil dia.